biasa pada hari ini saya akan berkongsi berkenaan dengan anak, tapi bukan hari ini bukan seperti biasa hak dengan anak, tapi hari ini yang saya akan share adalah berkenaan dengan nafkah anak. Okey, sebab apa saya nak share pasal nafkah anak ni? Sebab untuk bulan ini ialah bulan 12 kan. Banyak follower-follower Tuan Fahmi Ramli ni drop the comment dan hantar WhatsApp kat kami, hantar messenger kat kami persoalan-persoalan dengan nafkah anak. Sebab apa? Yelah, bulan satu dah nak start sekolah. So nafkah anak ni menjadi isu-isu yang bercampur baur, yang banyak persoalan-persoalan follow-follow sana. Tuan Fahmi Ramli ni bertanya berkaitan dengan nafkah anak. Yelah, nafkah anak ni macam mana? Dengan tempoh PKP ni macam mana? So hari ini saya, Puan Nur Afika Razak, akan berkongsi berkenaan nafkah anak. Okay, clear. Terima kasih Puan Puteri Eli. Okay. So, kalau clear, alhamdulillah saya akan sambung. Saya akan sambung dan saya akan share lah berkongsi berkenaan kes, berkenaan cerita nafkah anak. Tapi hari ini, tajuk saya seperti yang semua tahu, yang telah diwawarkan. So, tajuk saya pada hari ini ialah anak yang masih belajar, masih dalam tanggungan seorang bapa. So maksudnya hari ini saya akan kupaskan isu berkenaan dengan anak yang masih belajar, bapa masih kena tanggung nafkah anak tu. Tapi Puan Fika belajar tahap mana? Sekolah menengah ke? Diploma ke? Degree ke? Ke sampai master bapa kena tanggung? So hari ini saya akan berkongsi ilmu-ilmu berkenaan dengan nafkah anak ini berdasarkan dengan undang-undang yang sedia ada di Mahkamah Syariah Malaysia ini. Okay. So, sebelum saya start, saya nak tahu dulu yang join saya punya live ni daripada mana. Memang tahu hari ini live saya berkenaan dengan nafkah anak ke ataupun baru join ni baru tahu? Okay, so saya kebiasaannya kami akan post berkenaan tajuk kami sehari sebelum kami live. So supaya follower-follower tahu apa yang saya dan Encik Fahmi akan live pada hari yang ditetapkanlah. So pada hari ini saya akan berkongsi berkenaan nafkah anak. Nafkah anak, anak yang masih belajar ni masih dalam tanggungan bapa. So hari ini saya akan kupas satu persatu isu-isu yang berkaitan dengan nafkah anak ni. Okay, macam mana kalau kata masih belajar kena tanggung nafkah anak sampai bila? Kalau kata tanggung tu beranak mana? Okay, so apa je yang perlu bapa tu tanggung? Okay, so hari ini saya akan share berkenaan nafkah anak. Okay. At the same time, pada masa yang sama, jangan risau, saya akan baca komen-komen puan-puan atau tuan kat luar sana yang drop komen ni saya akan baca. Macam live saya sebelum ini pun saya baca. So that's why saya baca soalan-soalan tu saya buatkan jadi tajuk berkenaan dengan live saya. So hari ini terima kasih yang join dan ambil yang share masa puan-puan untuk dengar live saya pada hari ini. So kita masuk dengan tajuk kita pada hari ini. So seperti yang puan-puan tahu dan seperti yang semua tahu, sebenarnya nafkah anak ni memang tak dinafikan dan tak digusarkan. Yang nafkah anak ni memang dalam tanggungan bapa. Maksudnya nafkah anak ni bapa perlu untuk bayar nafkah anak. Tak kisah sama ada masih lagi berkahwin ataupun masih dalam tempoh perkahwinan dengan ibu tu ataupun dah bercerai. So bapa ni walaupun dalam tempoh perkahwinan ataupun dah lepas perceraian, bapa wajib bayar nafkah anak. Okay, itu dah satu hukum tu wajib. Tapi macam mana nak bayar nafkah tu? Okay, so kalau kata ibu dah bercerai tu memang automatik dapat perintah nafkah ke? Tidak, dia tidak secara automatik. Okay, jelas kan? Maksudnya bila bercerai, dah faikan perceraian, dah dapat perintah cerai, dia tidaklah automatik dapat perintah nafkah anak. Dia perlulah kepada permohonan untuk memfailkan nafkah anak di Mahkamah Rendah Syariah. So itu bukan yang saya, prosedur tentang pemfailan tu bukan yang saya nak jelaskan pada hari ini. Tapi yang saya nak jelaskan pada hari ini, tempoh berapa lama bapa ni perlu bayar nafkah anak. Okay, kalau kata belajar tu sampai belajar tak, mana bapa tu perlu bayar nafkah anak? Okay,
Okey. Terima kasih Puan Halimah Ramli, Puan Murni Ahmad yang dah masuk tu. Okey. So hari ini kepada yang baru sahaja join, yang tak tahu apa tajuk saya pada hari ini. Tajuk saya pada hari ini ialah berkenaan dengan nafkah anak. Tajuknya ialah anak yang masih belajar, anak yang masih belajar masih dalam tanggungan bapa untuk nafkah dia. Okey. So, kita tahu yang nafkah anak ni di bawah tanggungan bapa. Tapi ada keadaan yang bapa ni nafikan nafkah anak ni, maksudnya dia tak nak bayar nafkah anak ni disebabkan si ibu ni tak bagi bermesra ataupun ibu ni tak bagi bermalam dengan anak tu. Silap dekat situ. Sebab apa? Seperti yang saya dah tegaskan ataupun saya dah share sebelum ini, nafkah anak dan juga hak jaga anak ialah dua perkara yang berbeza. Maksudnya, nafkah anak ni ialah kewajipan kepada bapa yang tidaklah bersyarat dan ianya ialah mutlak. Maksudnya, bapa ni dalam apa keadaan sekalipun kena bagi anak nafkah. Kena bayar nafkah anak itu. So maksudnya kalau katalah si ibu ni tak bagi jenguk ke, tak bagi tak bagi lawat ke, tetap bapa ni kena bayar nafkah anak. Okey, jelas. Sebab apa? Sebab dua perkara yang berbeza. Nafkah anak ni ialah kes nafkah anak. Hak jaga anak ni adalah isu yang berbeza. Sebab kalau di mahkamah sekalipun, nafkah anak dan hak jaga anak ialah kes yang berbeza. Nafkah anak difailkan di mahkamah rendah dan hak jaga anak difailkan di mahkamah tinggi syariah. Okay, so bila bapa ni, katalah bapa ni pergi mahkamah, katalah ibu ni failkan kes nafkah anak di mahkamah. Lepas tu bapa datang ke mahkamah, bapa kata saya tak nak bayar seperti yang ibu ni minta. Sebab apa? Sebab si ibu ni dia tak bagi langsung saya jumpa anak. Dia tak bagi pun saya nak lawan anak pun semua. Alasan itu tidak terpakai. Sebab apa? Sebab kes nafkah anak, apa yang perlu ditimbang dengan mahkamah ialah keperluan anak, kemampuan bapa dan juga ekonomi semasa. Tentang akses ke, dapat jumpa anak ke, tak dapat jumpa anak ke, itu bukan isu di dalam kes nafkah anak. Itu adalah isu kes hak jaga anak. So bapa-bapa kat luar sana yang sekarang ni tengah abai ataupun culas bayar nafkah anak disebabkan alasan tak dapat jumpa anak, be careful. Sebab apa? Alasan tu tak boleh, alasan tak dapat jumpa anak tu tak boleh dijadikan untuk tidak bayar nafkah anak. Okay, jelas eh? Okay, so kita akan masuk. Okay, clear ke saya live ni? Saya duk cakap banyak-banyak nanti sekarang lah. Tak sangkut-sangkut pula. Clear eh? Okay, so sekarang ini kita masuk pada tajuk kita. Apa dia? Berkenaan dengan tempoh masa. Berapa lama tempoh bapa ni kena bayar nafkah anak? Takkan seumur hidup anak itu? Bukan. Silap itu. So, berapa tempoh masa yang bapa ni kena bayar nafkah anak ni? Okay. So, dalam keadaan ni saya akan bahagikan kepada tiga kategori. Iaitu yang pertama ialah anak yang umur lebih, kalau ikut secara dasarnya, anak ni perlu dibayar nafkahnya sampai umur 18 tahun. Okey, secara basicnya anak-anak lelaki ke anak perempuan ke, bapa ni kena bayar nafkah anak ni sampai anak tu umur 18 tahun. Okey, jelas. Okey, so maksudnya perintah yang mahkamah keluarkan kebiasaannya untuk sampai anak berkuat kuasa sampai anak tu umur 18 tahun. Tapi ada tapinya, ada pengecualiannya. Di bawah Seksyen 80 Enactment Keluarga Islam, Undang-Undang Keluarga Islam, okey, menyatakan walaupun ada pengecualian untuk anak yang melebihi umur 18 tahun, walaupun melebihi umur 18 tahun, boleh mendapat nafkah daripada bapa lagi. Tapi dengan permohonan dan dengan alasan yang kukuh, iaitu alasan apa? Iaitu bila anak itu masih belajar dan nak sambung belajar. Okey, so maksudnya kalau ikut secara dasarnya, perintah mahkamah, perintah nafkah anak ni berkuat kuasa sampai anak tu umur 18 tahun. Tapi
dengan permohonan anak itu ataupun orang lain, sama orang itu maksudnya ibulah. Okey. Bila diorang mohon untuk lanjutkan perintah itu, so bolehlah untuk lanjutkan perintah itu dengan alasan anak itu sambung belajar ataupun sambung pengajian, belajar lagi untuk peringkat yang lebih tinggi. So boleh. Walaupun anak tu dah melebihi 18 tahun. Yelah sebab sekarang ni habis degree pun 23, umur 23, 24 tahun kan. So itulah kegunaan perintah nafkah anak ni. Bila anak tu dah umur lebih 18 tahun dengan syarat dia mohon untuk lanjutkan, dia mohon untuk lanjutkan lagi perintah nafkah anak tu, dia boleh dengan alasan dia nak sambung belajar ataupun dia nak nak tambah lagi pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Okay. So jelas kan? Ini kategori yang pertama. Okay. Kategori yang kedua iaitu apabila seseorang anak itu cacat ataupun tidak berupaya, OKU lah senang cerita. So anak yang OKU juga walaupun dah melebihi ataupun dah lebih daripada umur 18 tahun, tetaplah bapa ni perlu bayar nafkah anak itu. Sebab apa? Sebab anak ni tidak mampu untuk mencari nafkah diri dia sendiri. So wujud undang-undang yang membolehkan anak itu untuk dinafkahi walaupun melebihi umur 18 tahun. Okay. So yang pertama tadi, bila anak itu dah lebih 18 tahun tapi dia nak sambung belajar, dia boleh untuk dapat nafkah lagi dengan daripada bapa dia. Dan yang kedua, bila anak tu OKU ataupun kurang upaya, yang cacat ke, so anak itu pun sama, boleh dinafkahi. Maksudnya bapa kena bayar lagi nafkah anak tu walaupun anak tu dah lebih 18 tahun. Sebab basically memang anak perintah nafkah ni sampai 18 tahun sahaja. Tapi disebabkan dengan keadaan-keadaan ini diberi pengecualian lah. Okay. So yang ketiga, kategori yang ketiga ialah, okay, kalau ikutkan secara hukum syaraknya, kita tahu yang kalau kata anak perempuan ni, bapa ni perlu nafkahi anak perempuan ni sampailah dia berkahwin. Okay. Tapi jika anak perempuan itu dah bekerja ataupun dah boleh tanggung diri sendiri walaupun belum berkahwin lagi, so bapa ni tamatlah dia punya tanggungjawab untuk bagi nafkah kepada anak itu. Tapi tidaklah sampai bapa tu tak boleh bagi nafkah ke anak tu. Maksudnya kalau bapa tu nak bagi boleh, tapi tidaklah disyaratkan untuk bapa tu bagi bila kata anak perempuan dia tu dah bekerja dan dah mampu bayar diri dia sendiri, keperluan diri sendiri. So itu tidak perlu dah bapa tu, kira dah tamatlah bapa tu untuk nafkahkan anak dia tu. Okay, so tiga keadaan ini ialah pengecualian berkenaan dengan tempoh masa. So maksudnya secara basicnya, secara asasnya, anak perintah nafkah ni akan berkuat kuasa sampailah anak itu berumur 18 tahun. Tapi kalau dalam kategori pertama, maksudnya anak tu nak sambung belajar, anak tu sambung belajar ke peringkat yang lebih tinggi, bapa tu masih lagi kena bayar nafkah anak tu walaupun anak tu dah lebih 18 tahun. Dan yang kedua, bila anak tu OKU cacat ke, kena tahu, ibu-ibu kat luar sana kena tahu yang anak puan masih lagi entitled untuk dapat nafkah daripada bapa dia. Sebab apa? Dia dalam kategori yang pengecualian tu. Walaupun dah lebih 18 tahun, katalah umur 20 tahun, 20 lebih, 30 lebih, tapi kalau kata masih lagi tidak berupaya OKU, dia boleh dapat nafkah daripada bapa dia. Okay. Dan kalau kata anak perempuan, kebiasaannya kalau ikutkan sampai anak tu kahwin lah. Tapi ada pengecualian. Kalau kata anak perempuan itu dah ada kerjaya sendiri, okay, maksudnya dah boleh dapat kerja, dah boleh nafkahkan diri dia sendiri, boleh belanja diri sendiri. So tanggungjawab bapa tu tamat setakat itu sahaja. Tidak perlulah bagi nafkah anak tu lagi. Okay. Jelas eh? Okay. So cara nak mohon nafkah anak di mahkamah ini, puan-puan, kalau kata ibu-ibu kat luar sana
masih lagi tidak tahu macam mana cara nak faikan kes nafkah anak, kena tahu lepas sahaja bercerai, apa yang puan-puan perlu buat ialah pergi ke mahkamah rendah syariah di daerah masing-masing. Kata dekat mahkamah nak faikan kes nafkah anak. So, faikan di mahkamah kes nafkah anak. Tapi kena ingat, prosedur setiap negeri berbeza. Kalau macam contoh di Perak, okay, boleh terus je ibu tu walaupun anak tu bawah umur, katalah anak tu umur setahun ke sampai 18 tahun, katalah anak tu daripada setahun sampai 18 tahun, ibu tu boleh je nak faikan kes nafkah anak tu untuk anak dia. Okay, so tak perlukan permohonan lain. Maksudnya faikan terus kes nafkah anak 024 coding dia. Tapi kalau di di mahkamah syariah di di Kedah, maaf, di Kedah, perlu untuk ibu tu faikan dulu sebelum nak faikan kes nafkah anak, kena dulu dapatkan perintah ad litem. Maksudnya dia kena faikan dulu permohonan ad litem di mahkamah. Mahkamah cek apa semua, dibenarkan permohonan ad litem tu, dapat perintah ad litem. Perintah ad litem tu dikepilkan sekali dengan permohonan nafkah anak, barulah kes nafkah anak tu boleh difailkan. Okay. So setiap negeri berbeza. So kena tahu prosedur, kena tahu proses macam mana nak failkan kes nafkah anak itu. Okay, so sekarang saya rasa jelas tentang tempoh berapa lama bapa ni kena bayar nafkah anak ni. So kalau katalah ibu-ibu kat luar sana masih lagi tidak ada perintah nafkah anak, saya nasihatkan untuk pergi ke mahkamah dapatkan perintah nafkah anak itu. Walaupun puan mampu, walaupun puan memang kuat, memang mampu untuk bayar, untuk tanggung anak tu sendiri, tapi kena ingat nafkah anak ni ialah hak anak. So kalau boleh dapatkan perintah nafkah anak untuk anak tu dapat hak dia. Sebab apa? Sebab anak di bawah umur, dia tidak boleh faikan kes tu sendiri. Dia perlulah penjaga dia, iaitu puan sebagai ibu, pergi ke mahkamah untuk dapatkan hak anak itu, iaitu nafkah anak. Okay. So kalau katalah yang baru join ni ada apa-apa persoalan berkenaan dengan nafkah anak ataupun apa-apa isu berkenaan dengan anak, boleh saja drop komen di sini. Nanti kalau kata saya akan baca, insyaAllah saya akan baca. InsyaAllah saya takkan terlepas baca, saya akan baca. So saya baca, nanti saya akan jelaskan di live saya yang akan datang. Okay. Jelas eh? So jelas kenapa okay. Puan Hasrinda Abu Bakar, terima kasih puan, sangat-sangat jelas. Sama-sama puan. Saya harap okay, persoalan-persoalan ibu-ibu dan puan-puan kat luar sana terjawab dengan saya punya perkongsian pada hari ini. So maksudnya anak ni bukanlah setakat umur 18 tahun sahaja perlu bapa tu perlu bayar nafkah tu. Anak tu walaupun dah lebih 18 tahun dan masih belajar, bapa tu masih kena bayar nafkah anak itu. So kalau katalah bekas suami ex ni kata, okay aku akan bayar nafkah anak sampai takat 18 tahun je, lepas tu aku tak nak bayar nafkah. So kalau kata anak puan masih belajar ataupun anak puan dalam kategori cacat atau OKU, kena tahu anak puan masih lagi berhak untuk dapat nafkah daripada bapa dia. So perkara-perkara ini yang perlu ibu-ibu kat luar sana tahu tentang hak ibu tu dan juga hak anak itu. So saya harap hari ini so saya harap hari ini dapatlah menjawab kepada persoalan-persoalan puan. Dan bulan depan ni dah start nak masuk sekolah ni. So mesti ramai ibu-ibu tunggal kat luar sana pening macam mana nak cari duit, macam mana nak bayar yuran sekolah, apa semua perbelanjaan awal tahun, bulanan lagi dengan tempoh PKP ni lagi. So nasihat saya yang masih lagi belum dapatkan perintah mahkamah, perintah nafkah anak, dapatkan perintah nafkah anak. Sebab apa? Okay, sebab apa? Perintah nafkah anak ni, kes nafkah anak ini ialah kes yang kalau faikan memang akan dapat. Sebab apa? Nafkah anak ni ialah wajib bapa tu bayar. Cuma bila kita faikan kes, masa perbicaraan tu sahaja untuk bicarakan tentang berapa jumlah yang
anak tu layak dapat. Okey, nak tahu berapa jumlah, itulah pentingnya perbicaraan. Perbicaraan apabila kita sama ada puan ataupun peguam puan bahaskan di mahkamah keperluan anak ni sekian sekian sekian. So hakim akan tengok, hakim akan keluarkan perintah, hakim akan tengok kita punya keperluan anak, pendapatan bapa dan juga ekonomi semasa. So bila hakim tengok ni semua, insyaAllah akan dapat perintah seperti yang puan mohon. Okay. So saya akan jawab soalan-soalan yang baru masuk dekat saya ni. Okey, jika mahkamah daripada Puan Rosnah Haji Sabudin, jika mahkamah dah jatuh hukum untuk nafkah anak tetapi tidak meletakkan had umur, adakah si bapa boleh buat permohonan untuk tidak membayar nafkah? Anak-anak dah bekerja. Okey, kalau kata macam saya kata tadi, perintah nafkah anak ni akan berkuat kuasa untuk anak sampai umur 18 tahun. So kalau kata lepas anak tu umur 18 tahun dan sebelum tu ada perintah nafkah anak, so kalau kata anak tu nak sambung lagi, maksudnya anak tu nak sama belajar ke apa ke, anak tu perlu mohon untuk lanjutkan tempoh perintah nafkah anak tu. Tapi kalau macam kes puan ini, okay, macam kes puan ni, kalau anak tu dah umur 18 tahun dan anak-anak tu dah bekerja, so bapa tu tidaklah perlu untuk buat permohonan dekat mahkamah. Dia akan automatik tak perlu bayar pun sebenarnya, sebab perintah nafkah ni akan berkuat kuasa sampai anak tu umur 18 tahun sahaja. Tapi kalau kata anak tu nak sambung belajar ke ataupun belum lagi bekerja ke, anak tu sendiri ataupun ibu tu boleh untuk failkan untuk lanjutkan tempoh perintah itu. Okey, harap jelas ya pun ya. Okey. Okey, daripada Puan Syaranil, anak saya baru umur 5 bulan. Suami dalam tahanan polis. Tapi saya malu nak minta duit untuk anak pada keluarga suami kerana mereka menuduh saya meminta-minta dan mengemis. Berdosa ke saya sebab saya tak minta hak anak? Okey, Puan. Dosa pahala ni bukan bukan tugas saya untuk menentukan. Okey, tapi saya boleh jawab tentang isu puan ini. Sebab apa? Dalam isu puan ni, suami dalam tahanan. So puan kena tahu apabila bapa ni, bapa kepada anak iaitu suami puan ni dalam tahanan polis ataupun tidak bekerja, so tanggungjawab nafkah tu akan jatuh kepada waris-waris iaitu ahli keluarga bapa tu, maksudnya ahli keluarga suami puan tu. Contoh suami puan, dia ada adik lelaki ke ataupun dia ada abang lelaki ataupun dia ada bapa lagi. So orang-orang waris-waris itulah yang bertanggungjawab untuk menanggung nafkah anak puan. Bukan istilah mengemis, bukan istilah meminta-minta. Memang tanggungjawab mereka. So apa yang perlu puan buat, failkan kes di mahkamah, letakkan nama pihak-pihak itu sekali untuk waris-waris tu membayar nafkah anak puan. Okay, so saya harap dapat menjawablah persoalan puan. Okay. Okay, saya jawab yang ini daripada Amani Batrisia. Okay. Assalamualaikum salam. Nak tanya, kalau saya belum buat apa-apa tuntutan bekas pada bekas suami, maksudnya anak belum saya buat lagi hak jagaan, macam mana saya nak buat tuntutan nafkah anak tu? Sebab bekas suami tak pernah langsung bagi nafkah ke anak sejak bercerai. Semua yang saya tanggung sendiri, semua saya yang tanggung sendiri. Mohon pencerahan. Pencerahan pula. Mohon pencerahan. Terima kasih. Okey, puan. Bagus soalan ni. Sebab apa? Okey, soalan ini ada dua isu. Okey, soalan ini ada dua isu. Yang pertamanya ialah isu hak jagaan anak dan yang kedua ialah isu nafkah anak. So, puan selepas bercerai, dua-dua puan tak failkan. So, apa yang perlu puan buat sekarang? Yang pertama ialah failkan dulu kes hak jagaan anak. Okey. Pergi ke Mahkamah Tinggi Syariah di daerah puan, failkan kes hak jagaan anak. At the same time, selepas puan failkan dalam masa yang sama pun boleh, puan failkan terus di Mahkamah Rendah Syariah, failkan kes nafkah anak pula.
Okay, so disebabkan lagi-lagi pun ada alasan yang kukuh, memang bekas suami ni tak pernah bagi langsung nafkah anak tu semua. Lagi bagus, sebab apa itu dah yang puan kena buktikan kat mahkamah tu. So apa yang perempuan buat ialah yang pertama, first sekali pergi di Mahkamah Tinggi Syariah, filekan kes hak jaga anak untuk dapatkan perintah hak jaga anak tu. Dan yang kedua, pergi ke Mahkamah Rendah Syariah untuk filekan kes nafkah anak untuk dapatkan perintah nafkah anak tu, supaya anak puan dibayar nafkahnya oleh bapa dia, iaitu bekas suami puan. Okay. Okay. Puteri Arang 2, Assalamualaikum. Jika selama ini tidak dapat nafkah anak sejak kecil sampai sekarang, macam mana nak tuntut? Sama puan, macam sebelum ni saya cakap, apa yang perlu puan buat ialah pergi ke Mahkamah Syariah, di Mahkamah Rendah Syariah, filekan kes nafkah anak untuk dapatkan perintah. Sebab selagi tak dapat perintah tu, selagi itulah anak tak dapat nafkah. Lainlah macam bekas suami ni, jenis yang tak minta pun bagi, tu bagus. Tapi tetaplah juga perlu dapatkan perintah nafkah anak. So cara dia, pergi ke mahkamah, filekan kes nafkah anak untuk dapatkan perintah. Perintah tu yang akan digunakan untuk anak-anak ni setiap bulan dapat nafkah. Okay, jelas ya? So kalau kata puan kata sejak kecil sampai dah sekarang, maksudnya anak tu dah nak besar dah tu. So kalau boleh, filekan kes nafkah anak secepat mungkin. Okay. Okay, macam mana anak yang masih belajar? Okay, macam mana daripada Puan Rosnani Ishak, ya Puan? Macam mana anak yang masih belajar dapat tajaan tetapi tak mencukupi? Bapa bagi ikut suka. Bila anak minta baru bagi. Macam sekarang COVID. Anak balik duduk dengan ibu tapi si bapa tak bagi nafkah anak sebab anak duduk dengan ibu. Bila anak tu minta baru bagi. Kalau bulan tu anak tak minta, memang tak bagilah. Okay. So soalan ni, ini kira macam kenyataan ni. Okay, apa yang perlu puan buat walaupun anak itu masih dalam tempoh belajar, dapat tajaan pula, itu tidaklah membuatkan bapa tu tak perlu bayar nafkah anak. Salah tu. So sekarang ni keadaan puan ni bila jadi macam ni sebab apa? Sebab tiada perintah yang mengikat. So that's why. Sebab itulah si bapa ni sesuka hati nak bagi nafkah, tak nak bagi nafkah, ikut suka dia. So apa yang perlu puan buat sekarang ni ialah anak itu sendiri, kalau kata anak tu dah lebih 18 tahun, Cik Fahmi lalu. Okay. Kalau kata anak itu lebih umur 18 tahun, anak itu sendiri cakap dengan anak puan, anak tu sendiri boleh pergi ke Mahkamah Syariah, Mahkamah Rendah Syariah, boleh sendiri filekan kes dia sendiri, kes nafkah anak untuk dia dapat seperti yang dia perlukan. Okay. Soalan puan, maksudnya puan kata anak sekarang COVID balik duduk dengan puan, masa dengan puan dia tak pergi nafkah, lagilah salah itu. Anak tu walaupun duduk dengan puan ke ataupun duduk dengan dia ke, tetap kena bagi nafkah. Sebab apa? Tanggungjawab untuk bagi nafkah ni bukan kat puan. Tanggungjawab ialah kepada bapa, iaitu bekas suami. So apa sekarang ni yang perlu buat ialah sama ada puan ataupun anak itu sendiri, sebab anak tu saya rasa maybe dah lebih 18 tahun. Kalau lebih 18 tahun boleh filekan kes di mahkamah itu sendiri. So filekan kes nafkah anak supaya dia dapat hak dia sendiri. Okay. Supaya ada perintah yang mengikat bila kata setiap bulan tu perlu dia bagi nafkah. Tidaklah perlu minta ataupun ada bagi, ada tidak bagi. Sebab bila ada perintah ni, insyaAllah dia akan patuh perintah itu dan anak dapat hak dia sendiri. Okay. So saya rasa setakat itu sahaja tajuk saya pada hari ini, perkongsian saya pada hari ini. Saya harap puan-puan kat luar sana jelas dan maybe ada juga follower daripada bapa-bapa kat luar sana jelas tentang isu yang saya share, saya kongsi pada hari ini, iaitu tentang nafkah anak. Sebab apa pentingnya nafkah anak ini? Sebab nafkah anak ini ialah satu tanggungjawab oleh daripada bapa. Jika bapa tu gagal ataupun culas, ibu-ibu kat luar sana kena tahu bila ada perintah, kalau kata bapa tu culas, boleh filekan dekat mahkamah untuk bapa tu bayar tunggakan-tunggakan nafkah tu. Tapi ingat, kena ada perintah dulu. So apa puan sekarang ni paling penting, kena ingat ibu-ibu kat luar sana, dapatkan perintah nafkah anak dulu. Okay.
So itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Saya dah dapat dapat satu input yang berguna kepada puan-puan kat luar sana. Semoga kita sama-sama diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita jumpa lagi insya-Allah pada hari Rabu akan datang dengan tajuk yang lain. Nanti nak tahu-tahu je apa? Join live saya pada hari Rabu akan datang. So itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.